Okey. Ini filter Ekor sama ni jenis rugi. ha? Rugi beli, tak elok. Dia ni nanti dah ada 2 Along tahun lah. Along nak mana dulu? Ni patah. Anu nak yang tu. Yang ini lo ya. Yang besar. Okey. Dia Kalau patah. pasang yang ini dulu. Ni 2 tahun mesti patah. Dia plastik Tak tahan. Okey, sekarang Along nak pasang balik. Okey. Hati-hati pasang. Pasang dulu. Pasang apa tu? Ni dah sangkut. Oh, dia kemudian ni Okey, okey. Okey dah. Dia sangkut tempat skru dia tu. Okey, Along tengah pasang balik body dia. Servis aircon masjid. Okey. Okey ni. Okey, masjid kita pakai aircon dan ada yang tersumbat abuk-abuk, ada yang dah digigit oleh tikus wayarnya. Contohnya model ni kita baru Along baru repair ni, baru balut balik wayarnya yang digigit oleh tikus. Okey. Okey, angin pun kuat. Nombor 2 ekor nombor 2 ni. Sensor dia pun hidup tu. Tu nampak daripada jauh tu kita boleh nampak sensor pun hidup. Kalau tidak aircon ni tak hidup, wayar-wayarnya digigit oleh tikus. Okey. Okey, ni aircon nombor 5. Yang rosak aircon nombor 2 dan nombor 4. Ini nombor 4. Ni nombor 4 ni. Along baru pasang dia punya tu. Tu tak nak. Okey. Okey, filter. Okey, ni dia punya